KPM. Anda sedang menonton Teroka di Direct TV KPM bersama dengan saya, Sean Steven. Dan juga kita ada seorang cikgu juga bersama kami. Tapi cikgu tu tengah buat sesuatu dekat sana. Saya pun tak pasti. Cikgu tengah buat apa, ya? Alah, apa ni? Dawat dia tak kurang jelaslah hari ini. Macam mana nak mengajar, ya? Dah kering. Okey, cikgu. Tak apa, cikgu. Jangan risau. Saya ada penyelesaiannya, cikgu. Oh, ya ke? Ini dia, cikgu. Maka pen marker yang ini. So, kalau yang ni kan cikgu, contoh kalau yang tu kalau dakwat dah dah macam tak jelas kan? Ha? Maknanya dakwat dah nak habis cikgu. Ya, tapi capa saya ni macam ini, kalau dakwat dah habis susah nak apa ni nak tambah dakwat dia. Ya. Yang ini cikgu, saya boleh bukakan bahagian bawah. Okey. Saya boleh buka bekas ni cikgu. Ini macam dah kosong kan cikgu? Ya. Okey, saya ada yang dah diisikan. Ha, terus masukkan. Kita tutup balik. Dan kita dah boleh start untuk menulis. Oh. Itulah punya saya untuk masalah cikgu. Oh, terima kasih, Sean. Tolong selesaikan masalah cikgu. Ya. Yeah. Sekarang ni kalau cikgu punya ni, cikgu terus boleh buang dalam tong sampah. Ya, betul. Sebab dia punya ni pun dah habis. Bila dah habis, mata dia akan jadi keras. Dah tak boleh nak menulis. Nasib baik ada sikit lagi nak tunjuk kepada kurang jelaslah. Kan? Dia bukan habis langsung. Ya, cikgu. Sebelum kita meneruskan penerokan kita, jom kita ke meja dulu, cikgu. Okey. Okay, sebab saya nak bagi tahu mereka yang ada di rumah ya untuk sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi menangani penerangan COVID-19. Seperti kerap cuci tangan. Bila cuci tangan tu kena cuci lah dengan sabun dan air. Dan juga pakailah hand sanitizer ataupun gel pembasmi kuman. Macam di sini, cikgu, kita ada spray pembasmi kuman. So, saya juga akan pakai dulu, cikgu. Macam ni lah kalau guna spray, kalau gel tu lain sikit. Kalau spray tu kita boleh spray lah. Bukan saja kat tangan, dekat telefon bibit kita pun boleh kan, cikgu? Okey, macam ni. Cikgu pun boleh cuba. Ataupun cikgu boleh amalkan SOP. Okey, kena pastikan tangan sentiasa bersih dan jarak di antara satu sama lain mestilah tidak kurang daripada 1 meter macam saya dengan cikgu di sini. Dan disebabkan kita berada di jarak yang selamat, cikgu, bolehlah kita buka pelitup muka kita. Okay. Silakan, cikgu. Jom kita buka. Okey, dan bila buka pelitup muka tu, pastikan anda simpan di tempat yang selamat ya, seperti mungkin dalam poket ataupun dalam bekas khas macam saya dengan cikgu kita ada bekas khas ya. Okey, kita ada bekas khas. Jangan letaklah mana-mana, jangan letak atas meja. Pelitup muka. Ya, kalau tidak angin tertiup nanti dia akan terbang atau tempat tak baiklah cikgu, kita kena jaga kebersihan. Okay. Baiklah cikgu. Kita dah nampak dah muka-muka kita yang sangat jelita dan cantik. Mungkin cikgu pun boleh kenalkan diri cikgu lagi sekali kepada mereka semua yang menonton di rumah. Okey. Saya Cikgu Sharifah binti Abdul Rahman daripada Sekolah Menengah Taman Bukit Maluri, Kuala Lumpur. Ya, cikgu. Terima kasih, cikgu. Dan saya nak tanya cikgu kan, sebab kita dah berkenalan, cikgu. Kita juga ada tetamu khas bersama kita. Ya. Iaitu Mermaid yang ada dalam talian ataupun Google Meet. Jom kita tengok siapa mereka. Hai semua. Ya, jom kita tengok. Hai. Hai. Itulah dia. Muka-muka cantik, muka-muka handsome yang telah pun bersedia untuk penerokan kita. Jom kita tanya siapa mereka. Saya akan sebutkan nama anda. Anda kenalkan diri anda, nama penuh anda. Ya, dan jangan lupa, apabila nak tegur sesiapa pun, tangan di atas dada dan beri salam. Okay, janganlah begini, kita bersalaman tangan. Susah pula, cikgu. Kita nak sekarang kurangkan. Ni kita tak boleh bersalaman dan bersentuhan. Betul. Okay, kita mulakan dulu dengan Najiha. Hai cikgu, hai Abang Syah. Nama saya Dina Najiha. Boleh panggil saya Dina. Boleh panggil anda Dina. Okay, terima kasih Dina. Sean, hari ini kita ada dua sekolah tau, Sean. Oh, dua sekolah. Okey, Dina daripada sekolah mana ya? Saya dari sekolah SMK Siramas. Okey, terima kasih. Lupa pula nak bagi tahu sebutkan nama dan juga daripada sekolah mana ya. Dan seterusnya kita ada Kaihin. Hai cikgu, hai nak. Hai Abang Sean, nama saya Chan Kaihin. Abang Sean boleh panggil saya Kaihin. Okey, terima kasih. Kaihin dari sekolah mana, Kaihin? Saya dari sekolah SMK Taman Bukit Malin. Okey, terima kasih Kaihin. Dan yang seterusnya, Syahrin. Hai cikgu, hai Abang Syahrin. Nama saya Sarah binti Syahrin. Boleh panggil Sarah. Saya dari SMK Siramas. Sarah daripada SMK Siaramas. Okey, terima kasih Sarah. Dan yang seterusnya kita ada Pei Ying Lai. Selamat sejahtera cikgu, selamat sejahtera Abang Sean. Saya Lai Pei Ying. Boleh panggil saya Lai.
Azhar dari SMK Taman Bukit Malu. Okey, terima kasih, Lai. Okay, terima kasih, Lai. Okey, tinggal lagi dua murid yang kita belum sebutkan nama. Yang seterusnya tak nampak sangat pada skrin saya. Tapi harap saya tak salah sebutlah. JL. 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 Hai cikgu, hai Abang Sean. Nama saya JL Kaya. Boleh panggil saya JL. Saya dari sekolah SMK Taman Bukit Maluri. Okey, terima kasih JL. Dan seterusnya tinggal lagi seorang ya, kita belum sebut siapakah dia? Faiz. Faiz. Hai cikgu, hai Abang Sean. Hai. Nama saya Ahmad Faiz Iman bin Mazlan. Boleh panggil saya Faiz. Saya dari sekolah kebangsaan Sierra. Sekolah Menengah Kebangsaan Sierra Mas. Okey, terima kasih. Terima kasih semua. Okey, dah sebutkan semua kan, Igu? Ya, kita ada 6 orang murid dari kolaborasi di antara dua buah sekolah, iaitu Sekolah Menengah Taman Bukit Maluri dan Sekolah Menengah Sierra Mas Selangor. Jadi kolaborasi antara Selangor dengan Kuala Lumpur. Kita kan jiran. Kan, terbaiklah kita. Okey, cikgu, sebelum kita teruskan, saya sebenarnya nak tanya apa sebenarnya yang kita akan terokai pada hari ini? Okey, apa yang kita akan terokai pada hari ini ialah selesaikan masalah. Okey, jom kita selesaikan masalah. Tajuknya penyelesaian masalah secara inventif dalam mata pelajaran reka bentuk dan teknologi. Wow, subjek yang agak menarik untuk saya lah. Tapi kita juga bukan selesaikan masalah peribadi ya, sebab kita bukan kaunselor. Okey, baik. Kita akan berehat seketika dan kembali semula ke Teroka di Direct TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda, Tris berasal daripada perkataan Rusia Fyodora Rishinia Izobriti Tiskih Zadash, iaitu dalam bahasa Inggeris bermaksud Theory of Inventive Problem Solving. Kembali semula menonton Teroka di DirecTV KPM bersama dengan saya, Sean Steven dan juga Cikgu Sarifah. Okey, baiklah. Untuk hari ini, kita akan menyelesaikan masalah, ya Cikgu? Ya, betul. Okey, jom Cikgu. Kita teruskan penerokaan kita, Cikgu. Okey, sebelum itu, kita perlu tahu dulu apa masalah kita. Cikgu, saya ada banyak masalah, Cikgu. Ya, tapi Sean, hari ini Cikgu bukan nak tanya masalah lain tau. Oh, bukan. Okey, Cikgu cuma nak tanya, setiap hari ada tak Sean menggunakan produk? Ataupun yang biasalah, rutin harian lah. Rutin harian, Cikgu. Kalau kita produk tu saya gunakan shampoo. Tapi selain daripada itu, rutin harian saya, Cikgu, saya selalu cubalah untuk menjaga... Tadi Sean sebut shampoo? Ya. Cikgu macam confused ni. Okey. Tak apa, yang tu subjek lain, Cikgu. Okey, tapi untuk rutin harian saya, Cikgu, saya cuba untuk menjaga pokok-pokok di rumah saya. Ada pokok kecil lah, ada kecil besar sikit, medium size pun ada lah, Cikgu. Yang tu saya cuba buatlah setiap hari, cubalah. Cuba. Mati tak pokok tu, Sean? Cikgu, sebenarnya kebanyakan kali banyak pokok yang mati, Cikgu. Saya pun tak pasti itu kenapa. Sebenarnya masalah tu sangat senang, Sean, untuk diselesaikan. Tapi kita tengok dulu. Hari ini kita tengok sampai habis. Boleh, Cikgu. Jadi Sean boleh tahu macam mana nak menyelesaikan masalah Sean tadi. Sebelum tu kita tanya murid-murid kita dulu, Sean. Boleh, Cikgu. Apa rutin masalah dia setiap hari? Okey, murid-murid, hai. Boleh siapa nak mula? Okey, Lai. Pagi tadi saya masuk ke bilik tandas saya, tapi gelapnya, rupa-rupanya bilik tandas, pintu bilik tandas saya terbakar. Terbakar? Terbakar. Okey. Okey. Tak apa. Yang lain ada tak nak kongsi masalah lagi pada hari ini? Ada tak? Okey. Dina, pagi tadi saya nak makan buah apple dulu, tapi bila saya nak potong tu, pisau tu tumpul. Tapi tak dapat makanlah buah apple Dina hari ini. Alah, kesian. Okay. Kenapa tak guna tangan terus? Kita tak boleh lah. Okey, next. Siapa lagi? Siapa lagi nak kongsi masalah? Okey. Kaihin. Boleh. Tetapi bangku di meja meja belajar saya rendah. Jadi saya tidak berasa berapa selesa semasa duduk di atas bangku itu. Bangku kerusi ya dekat meja belajar.
Oh, okay. Tak rasa selesa lah. Tak selesa sebab dia tinggi. Oh. So, mungkin rasa tak ergonomik kan. Okey. Baik. Next, kita pergi kepada, ada tak siapa lagi nak kongsi? Mungkin Sarah kot nak kongsi. Betul tak, Sarah? Semalam saya nak buat lakaran, tapi bila saya pegang pensel tu dia jadi pendek. Jadi saya susah nak pegang pensel tu sebab dia dah pendek. Jadi saya tak boleh nak buat lakaran saya. Pensel tu dah pendek. Maknanya lepas pegang terus jadi pendek ke? Memang pensel dia dah pendek. Pensel tu dah pendek ya, Sarah. Okey. Dah ada kuasa. Boleh pendekkan pensel? Itulah bukan. Saya ingat pun ada magic tadi Sarah buat. Bukan. Pensel tu dah pendek sebab tu susah nak pegang lah. Jadi sekarang ni, semua masalah yang kita dengar daripada student dan daripada Sean tadi, sebenarnya boleh diselesaikan. Tetapi sebelum kita menyelesaikan, perlu kita kategorikan dulu masalah tadi. Okey, boleh. Okey, masalah tadi kita perlu kategorikan kepada dua jenis masalah. Yang pertama ialah kita namakan dia sebagai masalah bukan eventif. Yang kedua kita namakan dia sebagai masalah eventif. Okey, cikgu. Apa tu eventif sebenarnya, cikgu? Apa itu eventif? Jom kita lihat, Sean. Okey, boleh. Okey, kita lihat. Ini boleh saya gerak ke sini, Sean? Boleh, cikgu. Silakan. Okey. Sekarang ni kita nak mengenal pasti masalah. Okey. Masalah yang pertama, cikgu nak pergi kepada masalah bukan eventif dulu. Bukan eventif. Masalah bukan eventif ni ialah bila kita melakukan proses penambahbaikan, dia tidak mendatangkan kesan sampingan. Okey. Sean tahu kesan sampingan tak? Kesan sampingan, saya faham konsep dia, tapi kalau kaitkan dengan inventif ni ataupun bukan inventif, saya pun tak pasti sangat lah, Ego. Okey, tak apa. Kita sama-sama belajar hari ini. Okey, boleh, Ego. Okey, next. Kita pergi tidak ada kesan sampingan ni, maksudnya dia tidak merubah struktur produk tersebut. Okey. Okey, faham? Ya, faham. Okey, next. Kita pergi kepada masalah inventif. Okey. Yang kita nak tekankan hari ini ialah pada masalah inventif ini, Sean. Okey, murid-murid semua boleh? Okey, sekarang kita tengok bila masalah inventif berlaku proses penambahbaikan, dia akan mendatangkan kesan pada produk tersebut. Sama ada kesan positif ataupun kesan negatif. Okey, baik, Igo. Boleh. Okay. Boleh. Sekarang ni cikgu nak tanya murid-murid. Okey. Daripada masalah tadi, daripada masalah tadi, dia boleh tak kategorikan apa yang cikgu bagi tadi? Okey. Sama ada masalah inventif ataupun masalah bukan inventif. Okey, baiklah. Kita tanya murid-murid, Sean. Boleh? Boleh, cikgu. Saya nak tanya dulu, cikgu, yang pelajar ataupun murid yang ada masalah dengan pen ataupun pensel tersebut. Siapa dia tadi? Siapa yang masalah dengan pensel pendek tadi, yang buat magic tadi? Boleh, cikgu, saya tanya? Boleh. Okey, siapa tu? Sarah. Sarah. Yang tu adalah inventif ataupun bukan inventif. Kita kategorikan kan? Okey. Boleh, Sarah? Boleh. Dia adalah masalah inventif sebab bila dia tambah bila ada tambah penambahbaikan, dia ada kesan sampingan. Okey. Sebab apa Sarah cakap kesan sampingan, Sean? Sebab pensel itu bila kita gunakan pengorek pensel, pensel biasa dia akan pendek kan? Betul tak, Sean? Kemudian untuk menyelesaikan masalah pensel pendek itu, agak-agak apa pensel yang ada zaman sekarang, Sean? Yang baru, Igu. Yang pensel yang gunakan yang dakwat, yang macam kayu kecil tu. Itu kita panggil lead lah, Sean. Betul. Pensel mechanical namanya. Bagus. Jadi kita tekan-tekan. Bila pensel tadi ditambah baik kepada pensel mechanical, dia mungkin mendatangkan kesan tau pada pensel asal tadi. Betul tak? Betul. Apa? Dia dah berubah bentuk, Igo. Berubah bentuk satu. Kesan dia positif ke negatif, Sean? Saya rasa positif. Yes, very good. Sangat bagus. Pelajar A+. Terima kasih, Igo. Terbaiklah, Igo. Okey. Jom kita teruskan, Igo. Okey, nak tanya lagi murid kita? Nak tanya lagi seorang mungkin boleh? Siapa yang nak kategorikan yang lain? JL ataupun Faiz? Okey, Faiz. Okey, JL dulu ke Faiz dulu? Okey, kita bagi Faiz lah. Masalah yang dihadapi oleh Lai tadi iaitu mental tandas terbawa.
kakak adalah masalah bukan inventif. Sebab dia lepas kita tukar mentol tu, tiada kesan sampingan yang berlaku. Ya, bagus. Ada kesan sampingan, betul tak Sean? Dah pasang betul. Lampu, yeah. Terus nyala. Oh, itulah kesan sampingan. Ya. Okay, maksudnya okay. Tak ada kesanlah pada yeah. Perubahan pada produk pada tersebut. Okey, faham. Okay. Faham. Kemudian JL, sorry. Boleh JL? Tadi masalah yang dihadapi oleh Dina ialah pisau tumpul. Saya kategorikan itu bukan masalah inventif kerana ia tidak mewujudkan kesan sampingan apabila usaha penambah pakai dilakukan. Bila Mak Dina asal pisau itu tajam dan boleh potong buah balik. Ya, terus boleh guna. So maknanya kalau tiada kesan sampingan adalah bukan inventif. Ya, betul. Sean. Macam pisau tu tak berubah cuma tajam je kan? Ya, dia tajam saja dan terus boleh digunakan. So macam itulah kita kategorikan, Ego. Ya, macam itulah kita kategorikan sama ada dia masalah inventif ataupun masalah bukan inventif. Okey, okay. Baik, Cikgu. Okey, sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Teroka di Direct TV KPM. Didik TV KPM. Tahukah anda, hubung kait antara produk dengan objek dari segi fungsinya ialah produk merupakan sistem yang menjalankan tugas. Fungsi pula adalah suatu tindakan manakala objek merupakan penerima kesan. Kembali semula menonton Teroka di DTV KPM bersama dengan saya Sean Siwan dan juga Cikgu Sarifah. Baiklah Cikgu, kita teruskan perbincangan kita. Okey, kita nak teruskan hari ini yeah. Tentang bagaimana proses untuk menyelesaikan masalah tadi. Okey, boleh Cikgu. Okay. Cikgu gerak ke sini sedikit ya. Okey Cikgu, saya gerak okay, sini. Sekarang ni bila kita nak menyelesaikan sesuatu masalah, dia mesti ada proses dia. Ya, betul. Yang pertama kita kenal pasti masalah tersebut. Aha. Kalau masalah itu bukan masalah inventif, terus kepada konvensional. Maksudnya sumbang saran, berbincang dan sebagainya. Kalau kalau dia adalah masalah inventif, maksudnya dia akan kita akan menilai masalah inventif itu terus kepada menjalankan analisis fungsi. Okey, kemudian mengenal pasti pecanggahan fizikalnya. Seperti yang ditunjukkan di sini Aigo, di carta ahli seperti yang ditunjukkan ni. Di sebelah Sean tu. Yeah. Kemudian bina konsep bina konsep penyelesaian guna prinsip inventif, kemudian menghasilkan lakaran dan masalah tu dapat diselesaikan. Sekiranya tidak selesai, kita patah balik kepada konsep penyelesaian guna prinsip inventif. Kemudian tamatlah. Itu proses bila kita nak menyelesaikan masalah inventif ataupun masalah bukan inventif. Cuma bila masalah tu bukan inventif, dia agak singkat. Sebab kita terus saja tak perlu menilai secara keseluruhan sampai ke bawahlah sampai kita menghasilkan lakaran, membuat konsep dan sebagainya. Okey, baiklah cikgu. So sekarang kita berada di tempat mana cikgu? Sekarang ini kita akan pergi kepada menjalankan analisis fungsi. Okey. Bagaimana kita nak jalankan analisis fungsi itu? Ya. Yeah. Okey. Jadi sekarang ni murid-murid semua, cikgu sudah pun cikgu akan bagi produk. Okey, Sean tolong angkat sikit. Botol air Sean. Botol air. Okey, produk pertama ialah botol air. Kita akan buat analisis komponen. Okey, tapi sebelum tu cikgu, sebelum kita balik ke ni, saya rasa cikgu dah sediakan sebuah video kan cikgu? Ya betul Sean. Alah cikgu pun lupalah video tu. Okey, tak apa cikgu. Jom kita tengok video tersebut. Okey. Bagus Sean. Video ini menunjukkan produk botol air mineral. Berikut ialah komponen-komponen yang terdapat pada produk ini. Tapak botol, badan botol, mulut botol, ulir luar botol, ulir dalam botol dan penutup botol. Manakala sebuah sistem yang terlibat ialah tangan dan air. Seterusnya produk pelitup separa muka. Komponen-komponen yang terlibat ialah tali getah kanan,
tali getah kiri, badan dan dawai. Manakala super sistem yang terlibat ialah telinga kiri, telinga kanan, muka dan virus. Itu dia cikgu, video kan cikgu? Yang tu untuk analisis fungsi. Betul, analisis fungsi. Analisis fungsi ini terbahagi kepada tiga bahagian utama, iaitu analisis komponen, analisis interaksi dan model fungsi. Jadi kita akan pergi satu persatu. Jadi sebelum itu, Sean, boleh tolong cikgu tak Sean? Boleh. Sean angkat botol air untuk murid kita tengok. Ini botol air. Seorang murid akan ambil satu produk untuk buat analisis komponen. Baik. Yang kedua Sean, payung. Payung yang ini. Betul Sean, payung. Sean boleh letak botol air sebab Sean ada dua tangan aja. Kemudian Sean angkat pensel. Saya letakkan bawah ya, pensel. Pengorek pensel. Pengorek pensel. Kemudian last sekali ialah bekas makanan. Bekas makanan. Jadi setiap student akan ambil satu produk itu untuk buat analisis komponen, analisis interaksi dan model fungsi sehingga habis. Step, ikut tiga step tu. Jadi kita pun akan buat tau Sean. Jom ego kita buat. Jom, murid-murid boleh mulakan. Now Sean, boleh tak kita bergerak ke sini? Boleh juga, jom. Untuk kita lakukan aktiviti ini. Jom. Mesti Sean tertanya-tanya, apa yang cikgu nak bagi? Ini tas pertama tau. Kalau silap, kena denda. Kena denda, alamak. Tak nak lah cikgu. Di sini ya. Analisis komponen. Sekarang ni, kita ada tiga kolom. Kolom pertama ialah kolom sistem ataupun kita panggil produk. Kolom kedua kita panggil komponen dan kolom ketiga ialah super sistem. Tadi dalam video tadi dah disebutkan benda ni, Sean. Sekarang ni kita nak kategorikan produk tadi dengan analisis komponen ini. Ini ialah produknya ialah payung. Payung. Ay, lupa pula nak ambil payung. Tak apa cikgu, saya ambil itu. Terima kasih Sean. Ini dia. Payung. Payung. Payung ni ialah produk ataupun sistem yang menggabungkan beberapa komponen, satu atau dua komponen untuk menjadi satu produk. Jadi super sistem, Sean tahu tak apa? Sistem dia macam Superman ke cikgu? Dia super sistem bukan? Bukan. Superman kan kena pakai itu pula, ada sayap belakang. Super sistem ialah perkara yang berada di luar daripada produk ini. Yang menyokong produk tersebut. Jadi sekarang ni Sean bagi cikgu pegang payung. Boleh cikgu? Cikgu Sean nak saya pegang ini? Sekarang ni cikgu pegang. Cikgu yang pegang. Tapi Sean ambil, cuba klasifikasikan yang mana satu komponen, yang mana satu super sistem. Yang mana satu komponen, yang mana satu sistem. Tak apa, ambil letak aja Sean. Saya cuba cikgu. Bumbu payung. Saya rasa dekat komponen cikgu. Kalau salah jangan marah cikgu. Tak marah. Kita kan belajar. Belajar tak boleh marah tau. Rangka saya rasa komponen juga. Dah ada dua, ini, bagus. Ini apa, tangan payung ke tangan saya cikgu? Mana-mana Sean rasa? Saya rasa ni super sister. Macam pandai. Batang payung, pandai payung semaknya komponen payung. Bagus. Pemegang payung. Okey, pemegang payung saya rasa dekat sini juga cikgu. Wow. Salah? Bagus. Betul ke cikgu? Betul. Kalau betul dapat hadiah cikgu. Nanti saya bagikan hadiah Hadiah payung boleh tak? Boleh cikgu. Ini payungnya. Nampak? Mempunyai kesemua warna kegemaran saya. Bagus. Jadi kita tanya salah seorang daripada student kita, boleh Sean? Boleh cikgu. Dah berpayung dah. Salah seorang ataupun dua orang lah. Boleh kongsikan yang kamu buat tadi, analisis komponen? Siapa yang nak kongsi? Cikgu tutup dulu payung ni. Nanti tak nampak muka cikgu pula. Siapa yang nak cuba? Silakan Lai. Good. Analisis komponen yang saya buat adalah bagi pensel. Produk yang saya ambil adalah pensel. Komponen untuk pensel adalah mata pensel, badan pensel dan pemadam di belakangnya. Super sistem untuk pensel adalah tangan manusia, udara dan kertas. Sangat bagus. Berapa bintang nak bagi kat Sean? Yang lain? Murid yang lain boleh bagi bintang. Sean nak bagi bintang tak? Saya bagi... banyaknya. Ini ada
Saya tak ada nak pegang tapa. Saya bagi 10 bintang, cikgu. Oh, 10 bintang. Ha, 10. Okey. Ha. Boleh tak kita nak tanya student yang lain boleh, lagi? Cikgu. Boleh, cikgu. Boleh. Okey. Ya. Siapa nak kongsi lagi? Saya. Siapa tu? Dina. Ah, Dina. Okey, teruskan Dina. Saya pilih produk payung. Komponen yang ada pada sama payung macam dia. Cikgu pilih tadi ya? Okey, kita sama, okay. Sean. Buat sama. Sama, ah. Mari kita sama-sama jangan sama, tengok jawapannya. Komponen yang ada pada payung ialah hulu payung, batang payung, peregang payung, rangka payung dan penutup payung. Super sistem bagi payung ialah air dan tanah manusia. Betul. Betul kan, Yu? Ada satu yang kita yang Dina buat dengan kita buat. Ya. Yeah. Tak sama. Oh, yang tak sama. Apa tu, Dina? Cuba baca balik, Dina. Satu je. Yang mana Dina check je? Payung kot. Penutup, penutup payung tu sebenarnya ialah, cikgu tunjuk pakai payung eh. Ya. Yeah. Ini kain nylon kalis. Itu je yang kain itu. Kalau kita guna kain kapas pula tak boleh kan, cikgu, sebab dia serap air. Ya, yeah, bagus. Okey. Okay. Jadi selesailah untuk analisis komponen. Oh, okey. Jadi sekarang ni kita pergi kepada langkah kedua, iaitu analisis interaksi. Okey, boleh cikgu. Okey. Boleh. Ini mungkin nak gerakkan sedikit ataupun okey cikgu, saya tak apa, saya tolong cikgu. Saya di sini macam pembantu makmal cikgu. Okey, walaupun bukan di makmal ya. Ya, dekat sekolah tak ada pembantu bengkel tau, Syah. Ya ke, tak apalah. Cikgu buat sendiri semua. Kesian cikgu. Okey, macam nilah. Boleh. Okey. Okey, sekarang ni kita pergi kepada analisis interaksi. Cikgu, saya bawakan ini ke sini sikit, cikgu. Okey, boleh, boleh. Okey. Okey. Okey, baik. Kita pergi kepada analisis interaksi. Ya. Yeah. Tadi sebenarnya komponen tadi dia duduk di kolom kedua. Ya. Yeah. Betul? Kemudian sekarang ni kita pindahkan ke tepi supaya kita nak tengok bagaimana analisis interaksi ini, iaitu analisis interaksi ini sebenarnya ialah, Cuan, boleh tak tolong cikgu? Boleh, cikgu. Penat cikgu boleh. Pegang benda. Saya sini untuk bantu cikgu. Okey, okay, jadi bagaimana dia berhubung di antara satu komponen ni dengan objeknya. Jadi kat sini kita ada fungsi, kita ada objek. Okey, baik. Fungsi ni ialah menjalankan tugas untuk memberi memegang ataupun memberi impak kepada objek itu. Jadi okey, baru boleh objek tu boleh berfungsi tu. Ya, cikgu buka ni sebab cikgu ambil payung. Yeah. Okey. Sekarang ni pada komponen saja. Pada komponen payung kita ada hulu payung. Yeah, hulu betul. Payung ini dia memegang apa, Sean? Batang payung, cikgu. Ya, bagus, dia pegang batang payung. Okey. Okay. Kemudian batang payung pula dia bersangkutan tau antara satu sama lain. Ya, betul. Okey, dia memegang peregang payung. Yang ini kita namakan dia sebagai peregang payung. Oh, yang benda yang kita naik tu untuk buka payung tu. Yes. Okey. Okey. Kemudian peregang payung ni, peregang payung ni dia akan memegang di dalam payung kita ada rangka. Ya. Dia pegang rangka ni. Okey. Okey. Kemudian rangka ni pula dia pegang apa, Sean? Dia pegang yang penutup kain nylon kalis air. Okey. Boleh. Boleh. Kita nak tanya student pula boleh? Boleh, cikgu. Okey, kita tanya, nak tanya siapa? Siapa ya yang nak kongsi dengan cikgu? Kaihin. Okey, bagus, Kaihin. Boleh teruskan, Kaihin? Analisis interaksi yang saya buat ialah mengenai pengorek pensel. Okey. Antara interaksi yang terlibat ialah rangka memegang pisau, yang kedua ialah pisau memegang pensel, yang ketiga ialah skru memegang rangka dan yang akhir sekali ialah skru memegang pisau. Okey, itu pengorek pensel. Okay, nampak tak? Rangka, dia ada rangka. Yeah. Rangka tadi dia akan pegang pisau lah. Yeah. Pisau pengorek tu kan? Betul. Itu. Okey. Okey, baik. Okey, next. Siapa lagi nak cuba? Siapa lagi nak cuba nak tunjukkan hasil kerja? Terima kasih. Jail, saya rasa Jail belum jawab lagi kan untuk hari ini? Ya, Jail sini. Okey, bagus Jail. Saya telah buat analisis interaksi berkenaan bekas makanan. Yang pertama, tangan memegang tapak bekas. Kedua, tapak bekas memegang badan bekas.
Yang ketiga, barang bekas memakan bibit bekas dan sehari sekali bibit bekas memakan penutup bekas. Okey, nampak tak dia punya fungsi interaksi dia ialah yeah. semua komponen itu berkaitan di antara satu sama lain yeah. iaitu menyokong supaya dia menjadi satu produk yang berfungsi dengan baik. Oh, kenapa okay. kita perlu berfungsi dengan baik? Sebab semuanya bergantung kepada kehendak dan keperluan pengguna. Yeah. Sebab semua benda yang kita beli ini yeah. Yang dihasilkan semuanya atas kehendak dan keperluan pengguna. Sebab tu dia yeah. ada di pasaran. Ya yeah, betul. Ha, yalah, kalau okay. tidak dia orang takkan beli ego. Ya yeah, betul. Ha. Sebab apa kita beli? Kita beli payung, Sean. Ada dua lah sebab sebagai cara nak lindungi diri daripada hujan dan juga sebagai barang hiasan. Okey. Ataupun kadang-kadang okey taklah. Betul lah barang hiasan. Dengan kata lain, Sean, yeah. bila kita nak membeli, sebenarnya kita bukan beli produk ini, kita beli fungsi dia. Ah ya. Yeah. Ya, yeah, kan betul tak, Sean? Betul lah ego. Sebab itu di sini sangat penting fungsi ni. Ya. Sebab dia memberi arahan kepada apa yang akan terjadi kemudian. Okey. Okey, kemudian kita yeah. terus pergi kepada apa seterusnya, Sean? Apa langkah ketiga kita apa? Langkah yang ketiga lepas analisis adalah dalam analisis fungsi, Sean. Kita ada tiga langkah tadi kan, Cikgu yeah, tahu. Yeah, yeah. Kita ada yang ketiga apa dia? Ya, yeah, alamat lupalah ego. Okey, kita tanyalah murid-murid yang ada dalam talian, tolong selamatkan saya. Langkah yang ketiga adalah apa ya? Siapa nak cuba tolong saya? Itu dia, Lai. Terima kasih, Lai. Apa jawapanmu? Model fungsi. Ya, bagus, Lai. Thank you. Apa dia? Model fungsi. Betul. Sebenarnya saya tahu ego. Saya cuba nak uji je. Yeah. Kita nasib baiklah. Mereka okay. bagus. Okey. Okay, itu maksudnya sini, uji minda. Sama ada kita perlupa ataupun tidak. Okay, kita okay. bergerak ke sini. Ya, yeah, ego. Sekarang ni kita nak buat model fungsi. Okey. Okey, cikgu nak bagi Sean satu whiteboard. Okey, boleh ego. Whiteboard kosong eh? Okey. Yeah. Okey, cikgu Sean boleh ambil. Ya. Yeah. Satu marker pen. Okey. Yang ini boleh ke? Boleh. Mana-mana pun boleh. Okey. Okey, sekarang ni kita nak lukis model fungsi. Okey. Okey. Cuba Sean lukiskan macam cikgu dah lukis ni. Okey, cikgu nak saya lukis macam ni. So, okay, ini murid-murid adalah boleh teruskan. Okey. Untuk melukis model fungsi produk yeah. masing-masing. Okey. Okey, sekarang ni kita nak buat payung. Cikgu bantu Sean. Okey. Ya. Yeah. Okey. Sean, boleh? Okay. Boleh. Yeah. Okey, seterusnya. Okey, macam inilah. So, okay. maknanya saya kena tunjukkan ataupun kena macam tunjukkan carta ahli bagaimana untuk menggunakan ataupun menunjukkan fungsi payung ni ke? Ya, model okay. fungsi berdasarkan ni komponen kita, yang kita dalam tadi. Dalam model fungsi ni sebelum yeah. Sean lukis, yeah. cikgu nak terangkan dalam model fungsi ni kita ada empat garisan interaksi, Sean. Ya. Yeah. Okey, empat garisan interaksi ni ialah yang pertama ialah garisan panjang aja. Okey, okay. boleh cikgu tunjuk dulu supaya okay, Sean tak teraba-raba nanti. Boleh. Kan, ego. Nasib baiklah. Okey, masih baiklah. Okey, okay. cikgu tunjukkan ya. Okay, cikgu lukiskan okay. dulu baru kita tunjukkan okay. kepada mereka sekarang yang menonton di rumah. Ini adalah garisan kita namakan dia ialah garisan berguna. Garisan berguna. Okey. Okay. Yang kedua, yang ada putus-putus ini yeah. adalah garisan berguna. Berguna juga. Berguna juga tetapi berguna tetapi tidak mencukupi. Tidak okay. mencukupi. Okey. Ya, yeah. kemudian yang ketiga ialah ini garisan dia agak tebal sangat. Oh, okey. Nampak tebalnya? Ya. Okey, jangan risau okay. kepada mereka yang menonton di rumah. Nanti kita akan tunjukkanlah okay. kepada anda. Kemudian ya. Ini garisan berguna. Berguna juga. Semuanya berguna. Ya. Ya. Berguna tetapi berlebihan. Berlebihan. Ya. Oh. Hanya last kali. Ada lagi? Ya, sebab kita ada empat tadi kan? Saya cuba jawab, Ego. Okay. Yang ketiga adalah garisan tak boleh guna. Bukan? Bukan, Sean. Bukan. Okey, okay, nampak okay. tak cikgu buat apa ni? Dia macam ular, Ego. Dia macam ular. Okay. Ini kita panggil garisan. Garisan ular? Bukan garisan ular. Bukan. Ini garisan apa, murid-murid? Okey, jom kita tunjukkan dulu, Ego. Okeylah, sementara tunggu murid-murid untuk jawab, kita tunjukkan apa yang kita dah lukis, Ego. Okey, ini dia.
Yang pertama tu tadi gaisan lurus yang biasa tu adalah gaisan berguna. Berguna. Yang ada apa ni? Yang gaisan ada lubang-lubang putus-putus. Ya, gaisan berguna putus-putus. Tetapi tidak mencukupi. Ya, tak mencukupi. Okey. Okey, macam bawa kereta kan dia macam berhenti-berhenti sebab minyak tak cukup. Minyak macam macam itulah. Okay, kita guna analogi ya. Okey. Okey, dan yang tebal ni pula. Ini berguna tetapi berlebihan. Yang bengkok-bengkok tu sebenarnya apa? Kalau kita tengok orang sakit jantung, Sean. Ya. Selalu kan ada garisan ni. Ya ke? Apa tu kita panggil? Siapa nak cuba jawab? Bermasalah. Okey. Itu yang terakhir ni adalah garisan bermasalah ataupun kita panggil harmful. Harmful. Okey, ada okeylah betul. Berbahaya kan? Bermasalah lah. Okey. Sekarang ni daripada garisan-garisan ni yang kita akan gunakan untuk melukis model fungsi macam ini. Ini kita bagi contohlah kepada mereka. Jadi murid-murid akan lukis mengikut produk yang kita bagi tadilah. Okey, baik. Boleh kita tengok yang hasil murid-murid punya. Okey, tapi sebelum tu saya nak tanya, adakah anda dah bersedia? Semua dah bersedia ke? Semua sudah. Okey. Rasanya kita sempat kan nak bagi ke murid-murid? Okey. Tak sempat. Okey, tapi cikgu tunjukkan dulu cikgu punya sebelum kita pergi ke murid-murid kita. Kita boleh bagi contohlah, pastikan yang murid-murid kita tu dapat jawab dengan betul. Okey, sekarang ni daripada garisan tadi. Okey, kita ambil produk payung kan tadi. Okey, produk payung ni hulu payung garisan interaksinya kita pakai garisan bergunalah. Okey, memegang batang payung. Okey, kemudian batang payung memegang peregang, peregang memegang rangka, rangka memegang kain nylon kalis air. Kemudian kain nylon kalis air ni dia memegang airlah sebab air hujan kan jatuh atas dia. Kan jatuh kat bawah. Jadi ini jadi di sini sekarang ni semuanya adalah garisan berguna kita pakai. Betul tak? Okey, betul. Untuk model fungsi ini. Tetapi sekiranya kita nak ubah suai. Katalah dekat padang kita nak jadi pengadil bola jaring. Takkan kita nak pegang payung, Sean? Susah. Nak tulis lagi kan? Nak tengok lagi bola, nak tengok lagi pergerakan kaki, betul tak? Jadi kat sini dia akan jadi kita akan buat garisan, kita akan gunakan sebab kita nak mengubah suai supaya tangan manusia tu tak pegang hulu payung. So kita akan buat ini yang ini kita akan ubah suai. So kita akan guna garisan bengkok-bengkok tu. Garisan untuk menunjukkan yang garisan. Menunjukkan garisan kita akan membuat pengubah suaian pada bahagian tersebut. Okey. Baiklah cikgu, sebelum kita teruskan lagi, apa kata kita berehat seketika dan kembali semula ke Teroka di Didik TV KPM. Jangan ke mana-mana. Didik TV KPM. Tahukah anda, percanggahan fizikal ialah keadaan yang berlawanan antara satu sama lain yang diperlukan dalam sesuatu objek. Kembali semula menonton Teroka di Didik TV KPM bersama dengan saya Sean Steven dan juga Cikgu Sharifah. Jom cikgu kita teruskan perbincangan kita. Okey, sekarang ni kita ke seterusnya. Ya cikgu. Okey. Ini langkah terakhir kita lah. Dalam penyelesaian masalah inventif iaitu percanggahan fizikal. Okey. Okey, dalam percanggahan fizikal ni kita nak tengok dia adalah berlawanan di antara fizikal asal kepada fizikal yang lain. Contoh dia tinggi lawan rendah. Agak-agak Sean, apa yang Sean tahu lagi? Besar lawan kecil. Besar lawan kecil. Betul. Okay. Kemudian kita tengok kaedah penyelesaian masalah inventif ni kita ada kaedah pemisahan. Okey, pemisahan ni terbahagi kepada empat tetapi hari ini cikgu sentuh dua sahaja iaitu pemisahan masa dan juga pemisahan ruang. Okey. Agak-agak tahu tak apa masa apa ruang? Masa tu keluasan. Bukan masa tu
Okey, baik cikgu yang terangkan. Masalah. Kan? Jadi sekarang ni kita nak tengok apa itu pemisahan masa dan apa itu pemisahan ruang. Bagaimana kita nak tengok adakah dia pemisahan masa ataupun dia pemisahan ruang. Okey. Okey, so sekarang ni kita nak tengok, kita perlu sediakan satu soalan. Adakah dia diperlukan pada masa yang sama? Kalau jawapannya ya, maksudnya dia adalah adakah dia diperlukan pada masa yang sama? Kalau jawapannya ya, dia adalah pemisahan ruang. Okey. Tapi kalau jawapannya tidak, dia adalah pemisahan masa. Pemisahan masa dan pemisahan ruang ini dia ada prinsip penyelesaian dia. Prinsip penyelesaian dia sebenarnya actually dia ada 40 tau, Sean. Banyak sangat. So hari ni cikgu nak kenalkan hanya antaranya hanya 7 sahaja. Jangan terkejut, Sean. Malam, cikgu, kita tak habis. Ya, betul. Tak habis kan? So, jom kita tengok slide ini. Okay, jom, boleh? Cikgu. Jadi ini adalah prinsip sebahagian, Sean. Daripada 40 tersebut. Sebahagian dia, cikgu tunjukkan 7 iaitu prinsip inventif bagi kaedah pemisahan masa. Kita ada kedinamikan, kita ada tindakan awal, kita ada tindakan berkala, tindakan keterlaluan, pengembangan terma, pembuangan dan pemulihan. Kemudian kita ada tindakan berterusan yang berfaedah. Jadi ini adalah prinsip inventif bagi pemisahan masa. Jadi kita akan gunakan ini bergantung kepada masalah, Sean. Bukan kita boleh guna semua sekali. Kemudian seterusnya kita pergi kepada prinsip inventif bagi kaedah pemisahan ruang. Ialah untuk menjawab soalan sama ada kita perlukan barangan tersebut ataupun produk tersebut pada masa yang sama, kan? Pada masa yang sama atau pada masa yang berlainan. Jadi ini adalah pada masa yang sama. Jadi kita ada 7 juga. Antaranya 7. Satu, kita ada pembahagian iaitu segmentation. Cikgu boleh angkat sikit tak, Sean? Cikgu nak tunjuk apa itu pembahagian. Contoh dia, kalau kita pergi ke pasaraya, produk yang kita beli, kita nak pasang almari tu. Kita kena pasang sendiri, ya? Kita pasang sendiri, bagus. Itulah dia. Itu pembahagian, ya? Kemudian pengekstrakan ataupun yang ini memisahkan bahagian-bahagian yang mendatangkan gangguan. Contoh dia, dalam bilik ni ada aircon kan, Sean? Aircon dia ada 2 bahagian. Satu yang keluarkan angin sejuk untuk kita. Satu bahagian lagi yang ada kat luar, yang kipas tu. Sebab apa dia diasingkan? Untuk mengelakkan bunyi bising. Kemudian kualiti setempat. Kualiti setempat ni iaitu mengubah struktur objek dan pengaruh luar daripada seragam kepada tidak seragam. Contoh dia, Sean boleh tengok kat situ. Cuba angkat mangkuk tingkat cikgu tu. Yang ini. Itu contohlah, jadi kemudian penyarangan nested doll. Seterusnya nested doll, Sean pernah tengok tak selfie stick? Yang ini ke? Cuba Sean buka. Buka. Yang ini. Yang ini. Nampak tak? Boleh. Nampak kan? Dia. Cikgu. Jadi itu adalah penyarangan, iaitu meletakkan saiz benda yang sama tetapi saiz yang berbeza kita masukkan. Itu yang kita panggil. Kemudian kita ada filem nipis. Semua orang, apa ni filem nipis? Cuba Sean angkat tu yang ada gambar King Kong. Yang ni. Apa tu agak-agak? Sean selalu pegang telefon kan? Dekat skrin atas tu Sean selalu letak apa? Ada macam dia macam pelindung lah. Macam kita panggil tinted lah. Dia screen protector, betul tak? Betul. Inilah dia. Supaya mengelakkan handphone kita bila jatuh pecah. Kemudian kita ada pengantara dan kita ada tidak simetri. Simetri ni bagaimana? Selalunya jam tangan kita bulat. Tapi sekarang ni orang suka buat panjang. Yang berlainan kan, cikgu? Lagi satu, cikgu. Oleh kerana kita dah nak habis apa ni, masa dah nak habis, mungkin cikgu boleh beri rumusan kepada pengajaran kita ataupun penerangan kita pada hari ini, cikgu. Daripada tadi awal kita sudah pun mengetahui bagaimana apa itu prinsip penyelesaian, apa itu masalah inventif. Kemudian di akhir sekali ialah kita perlu buat satu lakaran untuk mengenal pasti bahagian mana produk kita tu untuk kita buat pengubahsuaian. Contoh dia, kalau kita nak minum minuman panas, Sean cuba angkat cawan tu sekejap.
bila kita nak minum minuman panas, hot chocolate contoh dia, dalam itu air panas, Sean nak pegang. Cawan tu panas tak, Sean? Yalah, panas. Panas kan? Yeah. So, bila panas, kita tak boleh, sedangkan pada masa yang sama, kita nak minum hot chocolate, kita nak pegang cawan. So, kita mesti ada lapisan luarnya. Ya, barisan lapisan luar tu kita panggil dia, kita pilih pengantara supaya kita boleh minum minuman panas. Pada masa yang sama, kita boleh pegang cawan yang panas. Okey, jadi itu saja rumusan cikgu untuk kali ini. Okey, terima kasih cikgu, cikgu Sarifah atas perkongsian ilmu cikgu pada hari ini dan juga kepada mereka yang berada dalam talian. Terima kasih kerana bersama kita, Dina, Faiz, Lai, Kaihin, Sarah dan juga Jael. Dan kepada mereka yang menonton di rumah, pastikan anda sentiasa mengikut SOP yang ditetapkan bagi mengurangkan ataupun menangani penularan COVID-19. Dan kita akan berjumpa lagi di episod yang seterusnya di DTV KPM. Bye!